Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita bersua lagi pada kali ini untuk memahami dengan lebih lanjut tentang Kesusasteraan Melayu Komunikatif Semester 2. Saya berharap agar semua pelajar berada dalam keadaan sehat dan sentiasa bersemangat untuk mempelajari topik kita pada kali ini. Nama saya Puan Norli binti Osman dan saya mengajar di Pusat Tingkatan 6 SMK Seri Balik Pulau. Hari ini saya akan terangkan kepada anda tentang salah satu subtopik pembangunan insan, iaitu kemanusiaan. Sebagai persediaan minda, mari kita cuba selesaikan teka silang kata ini. Cari seberapa banyak nilai kemanusiaan yang terdapat dalam teka silang kata. Saya fikir pelajar sudah dapat meneka nilai yang terdapat dalam teka silang kata ini. Mari kita lihat siapa yang kena. Nilai yang terdapat dalam teka silang kata ini adalah: pertama, hormat; kedua, kasih sayang; ketiga, pemurah; keempat, merendah diri; kelima, prihatin; keenam, bertolak ansur; ketujuh, simpati; kedelapan, kerjasama; 9. Peramah; 10. Menolong; dan akhir sekali, muafakat. Menerusi teka silang kata tadi, kita telah melihat beberapa nilai kemanusiaan yang ada pada teks yang telah pelajar kaji bersama guru pelajar di sekolah. Dengan ini, saya berharap agar pelajar sudah bersedia untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang nilai kemanusiaan. Sebelum kita memulakan pembelajaran, ingin saya tekankan tentang objektif yang akan kita capai dalam pembelajaran kita kali ini. Objektif pembelajaran kita ialah: pelajar seharusnya dapat menganalisis nilai kemanusiaan yang terdapat dalam masyarakat. Apa yang dimaksudkan dengan menganalisis? Analisis bermaksud mengupas atau menghuraikan sesuatu. Dengan kata lain, kita akan mengupas dan menghuraikan nilai kemanusiaan dan mengaitkannya dengan pembangunan insan. Perlu diingatkan bahawa setiap soalan yang digubal ketika peperiksaan ada kaitannya dengan objektif pembelajaran kita. Contoh, arah soalan yang boleh ditanya berdasarkan objektif ini ialah huraikan atau ulaskan. Saya akan terangkan dengan lebih lanjut ketika aktiviti pengukuhan nanti. Sekarang, kita akan lihat definisi nilai kemanusiaan secara ringkas. Menurut Kamus Pelajar edisi kedua, kemanusiaan bermaksud perihal, sifat manusia, darjat, sifat ketinggian perihal, sifat manusia yang ada kaitan dengan pemikiran, agama, kemasyarakatan. Oleh itu, Nilai kemanusiaan membawa maksud hal-hal yang berkaitan dengan manusia. Nilai kemanusiaan ini boleh menjadi nilai yang positif atau negatif. Contoh nilai kemanusiaan yang positif adalah penyayang, suka menolong orang, mengenang jasa. Manakala nilai kemanusiaan yang negatif adalah pendendam, berdengki dan pemarah seperti yang ditonjolkan dalam watak Mak Akil dalam teks Saudagar Besar dari Kuala Lumpur. Pelajar perlu mengeluarkan nilai kemanusiaan yang terdapat dalam kedua-dua teks yang perlu kita kaji. Namun, dalam pembelajaran kita kali ini, saya akan menggunakan contoh yang terdapat pada teks Saudagar Besar dari Kuala Lumpur sahaja dan terhad kepada beberapa watak. Antara nilai kemanusiaan yang terdapat pada watak-watak dalam kedua-dua teks ialah bekerjasama, prihatin atau mengambil berat, penyayang, hormat menghormati, mengenang jasa, bertolak ansur, merendah diri, pemurah atau sanggup berkorban. Setiap nilai yang dikemukakan bergantung kepada watak dan contoh peristiwa yang terdapat dalam teks yang pelajar kaji. Nilai kemanusiaan yang dipaparkan ini hanyalah contoh dan nilai ini tidak terhad dan boleh diterima jika menepati konsep di bawah, iaitu nilai kemanusiaan ini sememangnya ada pada diri dan nilai itu akan diberikan kepada orang lain. Maknanya di sini, nilai kemanusiaan perlu ada penerima. Ia perlu membabitkan pemberi dan penerima. Contoh, lihat di sekeliling pelajar. Pelajar mempunyai keluarga, rakan, jiran dan apabila pelajar memandang rakan baik pelajar, contohnya, apa yang pelajar rasa? Geram? Marah? Mungkin. Tapi lazimnya, kita memiliki nilai kemanusiaan yang positif. Apabila memandang rakan baik, akan timbul rasa sayang. Dan apabila ada nilai sayang, maka pelajar ingin memberikan sesuatu kepadanya. Contoh, hadiah. Pelajar juga mungkin merasa simpati dan ingin membantu rakan baik pelajar dengan memberikan sejumlah wang. Oleh itu, nilai kemanusiaan yang ada pada diri pelajar ialah simpati dan penerima rasa simpati itu adalah rakan baik pelajar sendiri. Bantuan keuangan yang pelajar hulurkan kepada rakan baik adalah contoh peristiwa yang menunjukkan pelajar memiliki nilai simpati. Saya berharap agar pelajar faham tentang nilai kemanusiaan setelah mendengar penjelasan saya tadi. Mari kita lihat jika pelajar benar-benar memahami apa yang saya terangkan. Berikut merupakan beberapa petikan teks dari Saudagar Besar dari Kuala Lumpur. Kita akan lihat satu persatu dan cuba meletakkan nilai yang sesuai berdasarkan petikan tersebut. Petikan yang pertama ialah Encik Muhammad ini orang penting, pengarah urusan. Walaupun dia hanya salah seorang dari beberapa orang lagi pengarah urusan dari beberapa buah syarikat yang merupakan anak syarikat Datuk Tan Enterprise. Namun, dia lebih penting dari yang lain. Dia luar biasa. Dia dinamik. Dan yang uniknya, dia orang Melayu. Agak-agaknya, nilai apa ya yang sesuai? Nilai yang sesuai ialah bekerjasama dalam bidang perniagaan. Encik Muhammad bekerjasama dengan Datuk Tan dan Tan Sri Syed Aris untuk membuka lombong Lembah Tualang. Sikap beliau telah menyebabkan beliau dihormati dan dikagumi oleh Datuk Tan. Sekarang kita lihat petikan peristiwa yang kedua. Dia merasa berbahagia tiba-tiba mengetahui dia mempunyai kaum keluarga yang besar dan rela menerimanya dengan kasih sayang. Nilai yang disoal jelas berada dalam petikan. Saya rasa pelajar mesti dapat menekannya. Nilai tersebut ialah nilai kasih sayang. Petikan peristiwa yang ketiga. Mahani berdiri dari bangku piano lalu tersipu-sipu datang mendapatkan Cik Puan Tipah. Menjabat tangan dan mencium tangannya. Cik Puan Tipah berasa sangat terharu dan terpikat dengan sopan santun dan lemah lembut anak gadis keturunan Arab itu. Pada pendapat pelajar, nilai apa yang sesuai dengan petikan tersebut? Ya, betul. Nilainya ialah bersopan santun. Jika pelajar menyatakan berakhlak mulia atau menghormati orang tua, juga boleh diterima. Kerana petikan peristiwa sememangnya menggambarkan situasi yang menjurus kepada nilai tersebut. Seterusnya, petikan peristiwa yang keempat dan yang terakhir. Hati kecilnya berkata, orang-orang di kampung Pulau itu sepatutnya dibela, diberi tanah yang lebih luas, diberi segala kemudahan supaya penghidupan mereka bertambah baik. Saya berharap agar pelajar dapat meneka dengan tepat nilai yang terakhir ini. Nilainya adalah prihatin atau mengambil berat. Pelajar juga boleh mengingati nilai kemanusiaan yang terdapat dalam teks mengikut langkah-langkah seperti berikut. Langkah 1. Pelajar boleh menggunakan peta pemikiran atau peta minda untuk melihat watak-watak yang memiliki nilai kemanusiaan yang sama. Contoh, nilai menghormati orang tua ada pada beberapa watak seperti Encik Muhammad, Sudin, Lebay Ma'ruf, Rahim, Mahani dan Datuk Tan. Langkah kedua, pelajar akan cuba mengembangkan idea tentang nilai kemanusiaan dengan menyesuaikan nilai tersebut bersama watak dan contoh peristiwa yang berkaitan dan bersesuaian dengan nilai tersebut. Contoh, nilai prihatin atau mengambil berat. Nilai ini ada pada watak YB Muhammad Yusuf. YB Muhammad Yusuf prihatin terhadap penduduk kampung yang tiada tempat tinggal dan pekerjaan. Langkah ketiga, pelajar boleh mengembangkan idea dengan bertukar-tukar pendapat bersama rakan. Pelajar boleh mengemukakan soalan seperti dengan siapa Rahim menaruh rasa prihatin dan apakah tindakan yang diambil oleh Rahim. Sebagai contoh, Rahim prihatin terhadap nasib penduduk kampung yang ditindas oleh golongan kaya. Beliau ingin membantu mereka mendapatkan pampasan yang setimpal dan menempatkan mereka di tanah yang baru setelah tanah mereka dibeli oleh Encik Muhammad. Beliau berani menyuarakan pendapatnya kepada Encik Muhammad. Baik, untuk aktiviti pengukuhan hari ini, saya akan mengajar pelajar menggunakan peta pemikiran untuk memudahkan pelajar mengingati dan memahami nilai kemanusiaan. Pelajar boleh berbincang dan berkongsi idea bersama rakan untuk meningkatkan kefahaman dan menjana pemikiran dalam mengembangkan nilai ataupun fakta. Sebelum itu, mari kita tonton keratan drama Saudagar Besar dari Kuala Lumpur yang pernah ditayangkan. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Mana ni, Le? Tak ada, kan saya seorang je, Pak. Ada buah sikit ni. Seorang? Ya. Tengah sibuk sekarang ni, Mat. Buat persiapan untuk keberkatan Sultan kampung kita ni. Oh, saya tahu tu, Bang. Sebab tu saya pulang ni. Ada sedikit kali nak bincang. Sambil tu nak ajak Jahid ni pergi tengok tanah kita di Jeram Medang tu. Pak Su, saya ni kotor, Pak Su. Saya mandi dulu, Pak Su. Ya. Tipah nak pakai sikit. Nak buat ladang okey. Tipah nakkan tanah Jeram Medang tu untuk buat ladang okey? Bukan ladang, kebun. Kebun okey aja, Bang. Nak pakai 5 ekar. Ha. Lagipun katanya nak mengajar budak-budak kampung ni menaga okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar, Ayah Belak? Kak, apa khabar? Baik, Tihan. Ha. Kapten ke mana pula kali ni? Dia ke New Zealand. Ada kursus 2 tahun. Ah, tinggalkanlah selalu. Satu hari nanti dia bawa balik perempuan orang putih, baru padan muka kau. Pak Usu ni tak baik cakap macam tu. Macam mendoakan pula. Pak Su gurau aja. Tak apalah. Kursus luar negara ada allowance kan. Dapat duit nanti buat rumah. Tanah pusaka kita tu banyak. Mahani tak datang sekali ke? Saya seorang, Kak. Oh. Ana sekolah. Mahani itu bukan anak kita, Kak. Tak boleh dibawa-bawa begitu aja. Lagipun dia kerja. Mak bukannya apa. Dia dah berkenan dekat Mahani tu. Jahid, berkenankah? Mahani itu anak Tan Sri Syed Aris. Ibunya Puan Seri Sarifah Mu'inah. Ha, mereka ni orang Pahang. Tapi sekarang dah menetap di Kuala Lumpur. Perempuan macam itulah, Mat. Bila ada anak bujang, ada pula yang dia berkenan, Mulalah pasang angan-angan. Samalah dengan Cik Tipah di rumah tu. Samalah dengan fikiran kakak ni. Yelah, kakak pergi dapur dulu buat air. Dah susah-susah, Kak. Biasa je. Kita beruntung, bang. Jeram Medang tu masuk dalam tanah kita. Kalau wilayah itu dibangunkan nanti, dia akan menjadi destinasi pelancongan untuk beriadah, bang. Keratan video tadi memaparkan watak utama iaitu Encik Muhammad pulang menziarahi abangnya di kampung. Dapatkah pelajar melihat nilai-nilai kemanusiaan yang ada pada Encik Muhammad menerusi video tadi? Antara nilai yang dapat kita lihat untuk mengembangkan idea ketika menjawab soalan peperiksaan ialah menghormati orang tua, menolong penduduk kampung, bekerjasama, menyayangi kaum keluarga dan mengambil berat. Daripada nilai kemanusiaan ini, pelajar boleh kembangkan lagi dengan menggunakan ayat-ayat yang bersesuaian seperti berikut. Contoh, prihatin. Prihatin bermaksud mengambil berat terhadap nasib orang lain dan cuba membantu. Nilai prihatin yang diamalkan akan menyebabkan seseorang itu lebih memahami erti kehidupan dan erti persaudaraan selain memiliki sifat yang terpuji. Contoh, Encik Muhammad prihatin terhadap nasib penduduk kampung dan cuba mengubah nasib mereka dengan menubuhkan syarikat lombong Lembah Tualang dan ladang orkid. Dengan ini, penduduk akan mendapat peluang pekerjaan dan pengalaman dalam bidang perlombongan dan pertanian. Jika Encik Muhammad tidak memiliki nilai prihatin, nescaya beliau tidak ingin membantu penduduk kampung dan penduduk kampung tidak akan mengenali dan menghormati beliau. Kesannya, penduduk kampung mula menghormati dan mengagumi Encik Muhammad. Kesimpulannya, nilai prihatin perlu ada dalam diri setiap insan agar dapat meningkatkan sasiah diri dan dipandang tinggi oleh orang lain. Sebelum ini, saya pernah menerangkan kepada pelajar tentang binaan soalan peperiksaan yang berdasarkan kepada aras dan jenis soalan. Pelajar juga didedahkan dengan teknik menjawab soalan. Contoh, jika soalan huraikan, maka isi jawapan pelajar perlu ada fakta, ayat huraian, contoh peristiwa dan ayat kesan yang dikaitkan dengan pembangunan. Contoh, sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Saya harap agar pelajar mendapat manfaat daripada apa yang saya terangkan tadi. Apa yang kita tahu tentang nilai kemanusiaan hari ini ialah Nilai kemanusiaan ialah nilai yang ada pada kita terhadap orang lain. Nilai ini penting bagi memupuk sasiah yang terpuji. Perlu diingatkan bahawa kepentingan dan kesan untuk pembangunan insan wajib berkait dengan diri sendiri dan watak. Pastikan pelajar dapat menjawab mengikut kehendak soalan. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Segala yang baik datang daripadanya dan segala kekilafan yang ada pada pembelajaran hari ini adalah daripada saya sendiri. Sekian, terima kasih.